semua keempat parti Islam ini bersaing pada arena politik sejak 99. Artinya 3 parti Islam menyokong Prabowo, 1 parti Islam menyokong Anies Sudan. Inilah keterbukaan politik Islam di Indonesia. Assalamualaikum dan salam persaudaraan, salam seduluran Malaysia Indonesia. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio, guys. Oke, semoga kalian berada dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki sentiasa dan juga sentiasa sukses kalian dalam apa jua bidang yang kalian usahakan. Oke guys, hari ini saya ingin berbicara terkait dengan politik di Malaysia dan juga di Indonesia, dan ingin mereaksi di dalam video pada kali ini yang judulnya ialah Indonesia sedang membangun nasionalisme ekonomi, Malaysia masih mencari identitas bangsa bernegara. Jadi, apa di sebalik judul dalam video kali ini, guys? Saya ini tidaklah pakar dalam bidang politik ya, tetapi selalu membaca informasi terkini terkait dengan politik Malaysia dan Indonesia. Cuma saya boleh mengutarakan pendapat pandangan saya sendiri terkait dengan politik Malaysia dan Indonesia ini. Bagaimana keadaan kestabilannya dan juga keadaan pembangunan ekonominya di wilayah-wilayah yang ada di Malaysia, dan juga serba sedikit saya mengaitkan juga dengan politik Indonesia ya. Tetapi saya tidak terlalu memahami politik Indonesia, cuma Malaysia ini. Tapi dalam video kali ini ini yang kita akan nonton sama-sama dulu, guys. Selepas itu saya akan memberi ulasan terkait dengan video ini. Oke, daripada channel The Wanderer ya. Pada yang baru ketemu channel ini, kalian boleh subscribe, like, share, dan komen juga. Oke guys, tanpa berbasa-basi, yuk kita simak dulu video ini. Malaysia mencari identitas bernegara. Pembangunan ekonomi, namun dalam perjalanannya muncul kesenjangan antara ras yang berdampak pada ketidakharmonisan antar kelompok. Baru setelah itu mereka mulai membangun nilai-nilai demokrasi dan persatuan untuk menggali jati diri bangsa dan negara. Namun upaya ini masih dihadapkan pada berbagai hambatan karena egoisme kelompok telah berkembang di kalangan masyarakat. Saat ini mereka terus berupaya menemukan formasi yang tepat untuk mengelola kehidupan berbangsa dan bernegara agar dapat menemukan identitas nasional yang sesuai. Sebagian besar orang Melayu yang mentaliti mereka adalah konservatif, dan mentaliti ini adalah dipengaruhi terutama sekali oleh pandangan atau sikap feudal dan pandangan atau sikap perkauman. Saya tidak mengatakan semua orang bersifat begitu, tapi sebahagian besar orang Melayu sekarang ini bersifat demikian. Ini tertanam dalam mentaliti kita, membuatkan sifat feudal itu membuatkan kita sentiasa tunduk pada kuasa raja. Tentang perkauman pula, kita dapati bahawa walaupun orang Melayu paling ramai di sini, negara ini, mereka mempunyai kuasa politik, akan tetapi malangnya mereka sentiasa dalam keadaan seolah-olah ketakutan diancam oleh golongan yang minoriti dalam negara ini. Dan oleh kerana itu mereka kadang-kadang, pemimpin mereka itu kadang-kadang terutama sekali terkapai-kapai untuk mencari jalan macam mana nak memberikan kekuatan pada golongan mereka dan juga kepada diri mereka sendiri. Itu sebab mereka gunakan perkauman, itu sebab mereka gunakan agama. Masalah yang bertambah buruk sekarang ini. Dan di Semenanjung ini kan, guys, saya pun tidak berapa paham lah kenapa hanya 3 suku kaum yang besar, Melayu, Cina, India, tetapi sukar sangat untuk bersatu.
mesti ada kekacauan, kadang-kadang kaum Cina dengan kaum dia, lepas tu bahasa dia dengan bahasa Cina, Melayu lah, biasalah kan, itu mayoritas ataupun majoriti dalam negara Malaysia yang harus diikuti oleh Cina dan India. India pun begitu, dia ada kelompok-kelompok, dan kelompok India dan Cina ini ada yang pandai berbahasa Melayu, ada yang masih susah lagi untuk berbahasa Melayu. Di sini yang saya ingin katakan, perlu dicontohi Indonesia. Indonesia punya 1.300 suku ya kalau tidak silap. Terlalu banyak. Berbanding Malaysia hanya 3 suku kaum yang besar. Dan Malaysia ini hanya 35 ke 38 juta penduduknya. Sedangkan Indonesia 280 juta penduduk Indonesia, 285 juta jiwa, lebih kurang begitulah kan. Tetapi masih boleh duduk dalam keadaan yang aman, damai, stabil. Mungkin ada kekecauan sedikit, tapi tidaklah seperti yang keributan yang terlalu besar. Itu biasa dalam bernegara. Tapi kalau kita bandingkan jumlah penduduk itu tadi, Malaysia ini 10 kali ganda kecilnya daripada Indonesia. Indonesia 10 kali ganda besar, itu masih konsisten dalam menguruskan rakyatnya. Memang dulu Indonesia sukar untuk diuruskan ya. Mungkin zaman-zaman dulu lah 70-an, 80-an. Tetapi sekarang ini Indonesia mungkin agak stabil sedikit daripada segi kestabilan politik dan juga ekonominya berkembang maju. Itu nanti kita ulas lagi, kita dengar dulu. Yang ini ada pula misalnya soal ICRD ataupun ada soal Statut Rom ni, dan mereka gunakan ini bukan saja untuk memperkuatkan kedudukan raja, tetapi memperkuatkan diri mereka sendiri. Kerana raja itu dianggap sebagai seorang yang mewakili ketuhanan Melayu. Bukan saya kedaulatan diri mereka sendiri, tapi ketuhanan Melayu. Jadi kalau ketuhanan Melayu itu ditunjukkan, diagungkan, maka raja dinaikkan. Dengan sendirinya ada golongan Melayu yang perkauman yang suka supaya perkara ini diketengahkan. Banyak rakyat Malaysia tak tahu bahawa ideologi Malaysia ini amat berbahaya pada masa depan negara. Sebabnya ialah bila kita advocatekan tentang Malaysia ini kesamarataan, bukan kesaksamaan. Okey, kesamarataan. Jadi kalau Melayu 69% pun kesamarataan tu makna dia punya portion tu 10. Kalau orang Cina 20% pun 10, orang India pun 9% 10. Itu nama kesamarataan. Kesaksamaan lain. Dia ambil pertimbangan size majority. Benda macam tu. Jadi kerana itu dia ini saya setuju. Sepatutnya yang majority itu perlu diberikan lebih, ataupun kaum Melayu dan Bumiputra itu perlu diberikan lebih daripada segi ekonomi, diberi sedikit layanan yang baik dari segi kepunyaan, sebab majoriti di tanah Malaysia ini. Jadi mungkin China dengan India daripada segi kemungkinan kepemilikan itu mungkin lebih kepada Melayu lah. China dengan India ini mungkin ada had-hadnya kerana mereka ini juga mereka ini sebenarnya minoriti di dalam Malaysia. Itu saya setuju. Tetapi kalau dari segi keadilan pembangunan itu perlu disamaratakan. Tidak memilih kepada negeri, tidak memilih kepada wilayah. Ini yang selalu diperjuangkan oleh Sabah dan Sarawak dalam Malaysia ini. Sedangkan Sabah dan Sarawak itu besar, lebih besar daripada Semenanjung. Sabah besar, terlalu besar Sabah ni. Kalau dengan Semenanjung, mungkin Semenanjung ada 5 negeri lah baru dapat lawan
Sabah ini, 5-6 negeri begitu. Itu pun belum lagi dapat lawan besarnya Sabah dan Sarawak ni. Tetapi di Sabah hanya ada satu ketua menteri. Sedangkan contohlah di Negeri Sembilan, Melaka, campur lagi dengan Kuala Lumpur, Pahang, itu sudah 4 ketua menteri dan ada berapa ahli parlimen, cukup banyak, mungkin beratus-ratus kalau dalam 4 negeri di Semenanjung tu. Di Sabah satu ketua menteri, ahli parlimen dia berapa saja? Mungkin adalah dalam 20 lebih, itu pun tak sampai. Ya, Sarawak mungkin adalah 30 ahli parlimen, jadi jauh berbeza. Okey, contoh lagi di Tawau ini. Tawau ini punya satu ahli parlimen Tawau, satu ahli parlimen Kalabakan, ada 2. Sedangkan Tawau ini boleh menyamai negeri Melaka, Negeri Sembilan, Negeri Johor. Ada 3 negeri, 3 ketua menteri, berapa ahli parlimen? Banyak ahli parlimen tu yang boleh membangunkan. Sedangkan Tawau dan Kalabakan ini baru 2 ahli parlimen. Jadi sepatutnya peruntukan tu lagi besar lah dibagi kepada Sabah dan Sarawak. Dia tidak sama semua negeri. Sabah dengan Sarawak, wilayah Sabah Sarawak ni dia kena lebih dari negeri-negeri lain. Itu kesaksamaan yang patut dipikirkan oleh pemimpin-pemimpin di Semenanjung ni. Bagaimana membangun Sabah yang masih jauh ketinggalan, mungkin 20-30 tahun ketinggalan dari Semenanjung itu, kemerataan itu. Ya, kita lanjut guys, panjang sikit video ini ya. Kita nak kesamarataan yang seperti itu yang diperjuangkan oleh DAP ini, artinya tak boleh ada perkara 152, 153 di dalam perlembagaan kita meletakkan ada keistimewaan untuk hak orang Melayu, raja-raja Melayu, bahasa Melayu dan juga agama Islam. Ini bertentangan dengan ideologi kesamarataan Malaysia. Tan Sri, mungkin dari pihak PN boleh menyatakan apa saja kepada pihak Pakatan Harapan, tetapi ada juga yang menyelar Perikatan Nasional ini sebagai gabungan yang rasis. Malah sewaktu pilihan raya umum ke-15 tempoh hari, ada cubaan-cubaan daripada Perikatan Nasional yang membawa kenyataan-kenyataan berbau rasis. Apa ini sesuai dalam konteks racism ni actually matter of perception. Kalau macam tu perlembagaan kita pun rasis lah. Sebab dalam perlembagaan Malaysia disebut Melayu dan pribumi. Kita disebut Cina, India. Habis perlembagaan kita rasis. Kalau disebutkan Melayu memperjuangkan haknya, berarti itulah hak dia sebagaimana ditentukan oleh sistem kenegaraan kita yang bertunjangkan perlembagaan negara. Jadi ini rasis ni cuma main politik je. Cakap Melayu rasis. Tak cakap lain okey. Jadi tak betul. Sedangkan perlembagaan dalam perlembagaan sebut Melayu dengan pribumi saja. Dia tidak sebut dalam parti politik apa salah. Consistent with the advocation of this national constitution. Jadi benda yang macam tu. Lepas itu saya kata DAP, kalau kita dah ada kesamarataan tu, dia menjadi asas pula nak menarik ideologi lain, liberalisme, pluralisme dari satu. Kita khawatir dalam DAP terlalu dominan dalam gagasan yang sebelah. Peristiwa politik di Indonesia tetap menarik perhatian negara tetangga meskipun pemilihan umum telah berakhir. Pak Diskusi Prabowo, tentang demokrasi dan proses pemilihan umum di Indonesia Ganjar masih Mahfud hangat di Malaysia. Ada banyak perbandingan yang mereka lakukan terkait politik demokrasi dan identitas nasional di Malaysia. Apa yang menarik tentang parti Islam di Indonesia? Indonesia mempunyai sekurang-kurang 4 parti yang mempunyai tabajuh Islam atau parti Islam, iaitu satunya PKB, Parti Kebangkitan Bangsa, yang kedua PKS, Parti Keadilan Sejahtera, yang ketiga Parti Bulan Bintang, yang keempat Parti Amanat Nasional. Ini 4 parti. Semua keempat parti Islam ini bersaing pada arena politik sejak 99. Artinya 3 parti Islam menyokong Prabowo, 1 parti Islam menyokong Anies Sudan. Inilah keterbukaan politik Islam di Indonesia.
Dan lagi menarik kalau kita lihat pada PRU yang lalu atau pemilu yang lalu tahun 2019, Prabowo disokong juga oleh PKS. Prabowo disokong oleh PKS untuk berhadapan dengan Jokowi pada ketika itu. Setelah mana Jokowi menang, Prabowo kalah, lalu Jokowi membawa Prabowo menjadi sebahagian kabinet yang menjadi Menteri Pertahanan sampai sekarang. Itu adalah politik damai oleh Jokowi. Itu dia politik kepatian, pertemuan ataupun persaingan antara parti-parti Islam di Indonesia. Malangnya kita di Malaysia tidak sebegitu. Pertemuan antara parti-parti yang ada tawajuk Islam, pertemuan yang keras. PAS selalu melihat rakan saingannya sebagai musuh yang membawa kepada perseteruan yang memutuskan hubungan rahim kekeluargaan dan juga memutuskan hubungan persaudaraan Islam. Tidak boleh menerima kepelbagaian. Ini kesilapan besar PAS dalam arena politik demokrasi, gagal untuk menghayati demokrasi dan gagal mengiktiraf orang lain juga adalah parti Islam kerana menyangka hanya dirinya parti Islam sahaja. Ini adalah mereka sempit oleh PAS. Membawa nasionalisme bangsa Indonesia. Jokowi membawa nasionalisme ekonomi Indonesia. Dan nasionalisme kedua-dua pemimpin ini bersifat antarabangsa. Ada jiwa untuk menjadikan Indonesia sebagai negara kuasa besar dunia. Tindak tanduk dan gerak kerja mereka semuanya bersifat antarabangsa. Soekarno sudah persiapkan bangsa Indonesia. Dan sekarang Jokowi pula tengah siapkan nasionalisme ekonomi Indonesia. Pemimpin kita tak akan boleh jadikan Malaysia sebagai pemain politik antarabangsa. Sebab kita sendiri pun masih celaru dengan konsep bangsa Malaysia. Kita sendiri pun masih tak jelas dengan identiti negara kita. Kita masih bertelagah isu sekolah, isu bahasa. Hakikatnya Indonesia sudah semakin jauh ke hadapan. Dan saya risau di manakah kedudukan Malaysia selepas ini. Indonesia, pilihan raya mereka hebat. Hebat berkempen dengan berbagai grup. Ada gompolan dipanggil golongan putih, supaya orang tidak keluar mengundi. Kumpulan itu pun ada, kuat, mereka berlawan. Tapi politik mereka stabil. Jadi Sobat Maju, begitulah lika-liku politik ras agama yang ada di Malaysia. Jadi bagaimana pendapat kalian? Oke, kita ulas guys. Oke guys, sebenarnya isu ini isu sensitif sedikit ya, sebab ini melibatkan negara Malaysia dan Indonesia. Dan kalau untuk dibandingkan itu, memang kita tidak boleh bandingkan negara Malaysia dengan Indonesia, itu jauh bedanya. Bukan saja daripada segi politik dan ekonominya, tetapi dari jumlah penduduknya pun itu memang jauh berbeda. Kalau dari segi politik, Indonesia ini mengamalkan politik demokrasi kepresidenan. Kalau Malaysia ini lebih kepada demokrasi berparlimen, tetapi diketuai oleh Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Itu yang tidak hanya bergilir-gilir menjadi sultan. Sedangkan di Indonesia, presidennya dipilih terus langsung oleh rakyat seramai 200 juta orang itu. Jadi Indonesia itu kalau dilihat lebih demokrasi ya berbanding dengan Malaysia, karena rakyat 200 juta yang memilih presiden mereka, ketimbang dengan Malaysia ini yang memilih Perdana Menteri itu adalah parti yang menang di kalangan parti itu sendiri, kemudian mereka yang pilih Perdana Menteri, bukan sejumlah besar rakyat Malaysia. Jadi apapun, saya sedikit berbicara ya terkait dengan politik Malaysia ini. Kalau saya mengutarakan pandangan pendapat ini sebenarnya lama sedikit, tapi saya coba ringkas dan simpelkan. Ada beberapa tadi dalam video ini mengatakan Malaysia ini baru mencari identitas. Ya betul, sebab di Semenanjung pun masih tidak dapat menyatukan kaum-kaum yang ada. Bukan tidak dapat, masih lagi ada perasaan prasangka buruk di antara kaum-kaum di sana. Kalau di Sabak Sarawak ini kita tetap utuh, kita tetap bersatu di dalam apa jua pun. Walaupun di Sabah ini banyak suku kaum,
ada lebih kurang di Sabah mungkin 30 suku kaum etnik, dan di Sarawak lagi mungkin ada lebih 30 lebih. Dan Sabah Sarawak mungkin ada 70 suku kaum dan etnik itu masih dapat bersatu di dalam kesatuan ini. Cuma di Semenanjung ini itu saya tidak boleh cakap dengan lebih banyak lah, sebab itu di sana yang lebih mengetahui. Tetapi di Indonesia yang saya boleh bagi contoh yang terbaik di bawah kepimpinan Bapak Jokowi ya, Indonesia punya 1.300 lebih etnik dengan 700 lebih bahasa yang ada di Indonesia itu. Bukan saja bahasa Melayu, bahasa Jawa, bahasa banyaklah Banjar dan sebagainya. 700 lebih guys, jauh berbeza dengan Malaysia. Tetapi masih mereka utuh di bawah satu, yaitu Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetapi tetap satu. Ini yang ada di Indonesia. Di Malaysia masih kurang yang itu. Malaysia ada juga rukun negara, tetapi untuk dipraktikkan itu belum lagi mencapai satu tahap yang rakyat Malaysia ini berpuas hati. Nah, itu dari segi politik ya. Belum lagi saya cerita dari segi pembangunan. Sabah Sarawak ini jauh ketinggalan berbanding dengan Malaysia. Nah, itu saya pun tidak mau menyalahkan mana-mana pemimpin parti politik, sama ada di Semenanjung ataupun di Sabah ataupun di Sarawak. Sebab kalau diikutkan daripada segi, kita lihat saja daripada segi geografi dan juga besarnya Sabah Sarawak itu, perlu ada peruntukan yang besar juga daripada Semenanjung. Dia tidak boleh disamakan dengan negeri-negeri lain yang ada di Semenanjung. Bayangkan Tawau ini saja boleh menyamai 5 negeri di Semenanjung, dan Tawau tiada ketua menteri. Tawau hanya ada 1 ahli parlimen, berbanding 5 negeri yang ada di Semenanjung itu mempunyai 5 menteri besar mungkin. Itu memanglah Tawau tidak dapat lawan pembangunan 5 menteri besar. Dari segi penduduk itu, kebesaran peta daerah Tawau itu sama dengan 5 negeri di Semenanjung. Itu bezanya. Jadi memang pembangunan itu tidak dapat terlalu mendadak, kerana melawan 5 menteri besar berbanding 1 ahli parlimen itu agak mustahil. Itu dipikir secara logik akal ya, yang perlu dipikirkan oleh pemimpin-pemimpin daripada Semenanjung untuk bawa pembangunan di Sabah dan Sarawak ini. Apapun yang kita ceritakan itu, mudah-mudahan saya mendoakan Malaysia akan kembali aman, stabil dan dapat memajukan Malaysia dengan lebih baik. Pemimpinnya semua bersatu hati. Begitu juga dengan Indonesia. Saya mendoakan juga Indonesia itu akan meluncur maju menjadi Indonesia Emas 2045 di bawah kepimpinan Pak Prabowo selepas ini di bulan Oktober nanti. Jadi sama-sama kita doakan Malaysia dan Indonesia ini, walaupun berbeda bagai keadaan daripada sudut adat budaya, ekonomi dan juga politik, tetapi bersatulah kita di dalam silaturahim. Itu jangan direnggangkan guys. Apapun warna kulit kita, apapun agama kita, apapun bangsa kita, suku kita tetap satu di bawah kemanusiaan. Eratkan silaturahim kita. Itu saya punya pandangan lah terkait dengan perkara ini. Oke guys, bagaimana pula pandangan kalian ya terkait dengan perkara ini? Kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah. Sampai kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.